Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Telah sebulan, aku mengembara di bumi Mongolia, melihat cara hidup orang-orang Mongol di sini. Aku cuba mempraktikkan cara hidup mereka dalam kehidupan seharianku. Aku juga telah jatuh sakit dalam perjalananku semasa mengayuh ke utara Mongolia. Kini, aku telah pulih seperti biasa dan meneruskan perjalananku ke kawasan hutan berhampiran sempadan Siberia untuk melihat cara hidup golongan nomad Saturn. April 2014. Aku kembali pulih seperti biasa dan aku meneruskan pengembaraanku menerokai kawasan di sekitar Tasik Khoshgau di utara Mongolia ini. Aku memasuki kawasan hutan di sebelah barat Tasik ini. Kawasan hutan di sini amat sunyi sekali dan aku tidak melihat seorang pun manusia di sini selama beberapa hari. Tiada lagi jalan di sini. Aku cuma bergerak berpandukan arah angin dan kedudukan matahari. Aku bergerak bebas di dalam hutan ini selama beberapa hari tanpa menghiraukan arah tujuku. Salah satu skill yang saya pick up daripada orang-orang nomad dalam pengembaraan saya ni adalah cara macam mana nak navigate untuk tahu arah dengan cara yang paling basic sekali, iaitu dengan melihat kedudukan matahari pada waktu siang dan bintang pada waktu malam. Pada waktu siang memang straightforward. Di mana kedudukan matahari pada waktu pagi, di situlah timur. Dan di mana kedudukan matahari pada waktu petang, di situlah barat. Cuma masa tengah hari dan masa awan tebal je susah. Tapi bila langit kena blok dengan awan pun, kita masih lagi boleh tengok bayang-bayang untuk tahu kedudukan matahari. Kecuali bila awan tu dah terlalu tebal. Dan pada waktu malam pula, kita boleh tengok pattern bintang ataupun pergerakan bintang-bintang tu. Kita boleh hafal beberapa pattern bintang dan cari pattern tu dekat langit untuk tahu kedudukan utara. Ataupun kalau kita tak dapat nak cari pattern bintang tu, kita boleh tengok pergerakan bintang tu di langit. Kita tahu bintang yang kita tengok dekat langit tu tak bergerak. Cuma bumi kita ni je yang berputar.
Jadi dari situ kita boleh tahu arah mana bumi kita ni berputar dan kita boleh tahu mana satu arah utara, selatan, timur dan barat. Aku menerokai kawasan hutan yang sunyi sepi ini selama 3 hari. Bergerak perlahan kerana aku banyak menolak sahaja basikalku di sini. Dan sepanjang 3 hari itu, aku tidak melihat seorang pun manusia di dalam hutan ini. Aku terasa keseorangan. Aku cuma mendengar bunyi angin yang bertiup, burung-burung yang berkicau dan bunyi dari tayar basikalku sendiri. Aku cuma berhenti bila hari semakin gelap untuk memasang kemahku dan tidur di dalam hutan ini berseorangan. Aku tidak lagi mengukur masa dengan minggu, hari, jam dan minit. Tetapi, aku cuma mengukur masa dengan melihat jarak kedudukan matahari dari kaki langit. Aku bergerak tanpa mempunyai destinasi yang tertentu. Tujuanku hanyalah untuk mendapatkan pengalaman, kerana pengalaman adalah guruku yang terbaik. Untuk navigation di dalam hutan, gunung dan sebagainya, saya tak gunakan kompas. Kerana bagi saya lagi complicated bila kita guna kompas dan banyak kelemahan bila kita guna kompas. Contohnya, kompas akan betul-betul accurate bila kita letak kompas tu dekat permukaan yang rata dan dia cuma tunjuk kedudukan magnetic north. Ada 2 north, satu ialah true north dan satu lagi ialah magnetic north. True north adalah kedudukan utara yang sebenar, iaitu menghala ke kutub utara, dan magnetic north ni pula adalah utara yang ditunjukkan oleh kompas. Dan bergantung kepada di mana kita berada di bumi ni, perbezaan antara magnetic dengan true north ni berbeza. Utara Mongolia mempunyai latitude yang amat tinggi, jadi perbezaan antara magnetic dengan true north ni amat ketara. Satu lagi kelemahan guna kompas ni adalah bacaannya boleh diganggu dengan magnetic objects, dan saya sedar benda ni terutamanya masa saya trekking di Iceland dulu, kerana banyak magnetic fields yang datang daripada gunung-gunung berapi dekat situ. Dan pasal GPS pula, saya cuma guna GPS bila saya navigate di bandar-bandar yang besar di mana jalannya complicated. Tapi saya cuba tak bergantung kepada GPS bila saya berada di hutan, gunung dan sebagainya. Dan bagi saya, skill untuk navigate berpandukan matahari dan bintang ni semua memang betul-betul penting tanpa perlu bergantung kepada peralatan ni semua, kerana banyak kemungkinan yang boleh berlaku. Contohnya, bateri boleh habis ataupun kita hilang barang-barang tu, ataupun barang-barang tu hanyut di sungai yang deras masa kita tengah cross sungai tu dan sebagainya. Suhu di sini masih lagi sejuk, terutamanya di waktu malam. Banyak kayu-kayu di sini untuk aku membuat unggun api. Tetapi aku tidak membuat unggun api sepanjang aku bermalam di sini kerana rumputnya yang terlalu kering dan mudah terbakar.
dan angin di sini bertiup amat kuat yang boleh menyebabkan api merebak dengan pantas dan membakar seluruh hutan ini. Aku akhirnya mula melihat manusia di hutan ini apabila aku semakin hampir kembali ke kampung Khatgal. Aku kembali ke Tasik Hoshgol melalui kawasan perumahan orang-orang tempatan di sini. Setibanya aku ke Khatgal, aku mengambil sebuah truk untuk ke Murung, sebuah bandar yang besar di utara Mongolia. Aku berehat di sebuah hotel di situ untuk membersihkan diriku setelah sekian lama aku berada di dalam hutan dan kawasan pergunungan. Aku tidur dengan penuh selesa di sini. Aku meninggalkan basikal dan barang-barangku di sini selama beberapa hari dan mengambil sebuah lagi truk untuk menerokai Sagan Nur, sebuah tempat yang amat terpencil berdekatan dengan sempadan Rusia. Aku bercadang untuk berehat sementara daripada berbasikal dan menerokai tempat ini cuma dengan menggunakan van. Dan dari situ, aku menggunakan van ini untuk bergerak ke sebuah laluan yang amat sukar untuk ke satu tempat yang amat terpencil di utara Mongolia, menyebabkan van ini rosak beberapa kali dalam perjalananku ini. Aku ke sebuah hutan yang menempatkan orang-orang Satan, iaitu sebuah kumpulan kecil orang-orang nomad yang berasal dari Siberia. Mereka hidup berpindah randah antara utara Mongolia dan selatan Siberia. Mereka bertutur dalam bahasa Satan, iaitu salah satu dialek orang-orang Siberia. Одоо тэр жишг хор ам гэдэг тэр ахаар босон асан бодоод та одоо яах юм хазара хэмжиж яах вэ хараад очно хавар их хитэж минта биесэн хичээгээрээ. Mereka hidup di dalam hutan dan bergantung kepada reindeer, iaitu sejenis rusa yang hidup di kawasan hutan di Siberia. Kumpulan nomad ini terdiri daripada lebih kurang 400 orang. Tetapi aku cuma melihat kurang dari 50 orang yang tinggal di sini. Menurut mereka, selebihnya kini berada di dalam kawasan hutan di sebelah Siberia yang sedang membina kemah-kemah untuk mereka tinggal pada musim panas yang akan menjelang di sini tidak lama lagi. Mereka berpindah randah mengikut musim. Mereka tinggal selama 6 bulan di utara Mongolia sepanjang musim sejuk
dan di selatan Siberia selama 6 bulan yang berikutnya di musim panas dan membawa rusa-rusa mereka bersama. Cara hidup mereka amat bergantung kepada rusa-rusa mereka. Daging rusa-rusa ini adalah sumber makanan mereka. Pakaian mereka, terutamanya di musim sejuk, datangnya dari kulit dan bulu rusa-rusa ini. Dan mereka menggunakan tanduk-tanduk rusa ini sebagai peralatan harian mereka, seperti peralatan memasak dan juga senjata untuk memburu. Mereka juga menggunakan najis rusa-rusa ini sebagai bahan api selain daripada rumput-rumput yang kering dan pokok-pokok di sini. Trip saya melawat orang-orang Saturn ni adalah antara pengalaman yang paling unik sekali sepanjang saya di Mongolia ni. Berbeza dengan orang-orang nomad Mongol, diorang ni special sikit. Golongan nomad ni boleh tinggal di kedua-dua buah negara, iaitu di Mongolia dan juga di Rusia. Mereka diberi kebenaran untuk cross border tanpa memerlukan apa-apa dokumen. Mereka ni jarang berhubung dengan dunia luar kerana mereka cuma hidup di dalam hutan dan antara golongan yang masih lagi mengekalkan tradisi nomad diorang pada zaman moden ni. Dan berada dekat situ, melihat cara hidup diorang, tinggal dengan diorang, saya rasa macam saya mengembara menggunakan time machine. Saya rasa macam saya mengembara balik ke 1000 tahun yang lepas dan hidup sementara macam orang-orang zaman dulu. Hidup di luar sistem yang ada sekarang tanpa menggunakan wang ringgit, tak ada pekerjaan yang tetap, tak ada apa-apa hutang dengan bank, tak ada credit card. Dan reindeer diorang tu, iaitu rusa-rusa yang diorang bela tu, itulah sumber makanan diorang, sumber pakaian diorang dan sebagainya. Dan ini bagi saya adalah satu pengalaman yang cukup menarik. Mereka membina sebuah kemah untuk aku bermalam selama aku di sini. Dan kemah mereka ini kelihatan amat berbeza dengan kemah tradisional orang-orang Mongol. Kemah mereka kelihatan lebih kepada kemah tradisional orang-orang asli di Amerika Selatan. Mereka menghidupkan api di dalam kemahku untuk memastikan aku tidak kesejukan selama aku tinggal di sini. Kerana waktu malam di sini masih lagi sejuk dan boleh mencecah hingga ke -10 darjah Celsius pada waktu malam, walaupun pada pertengahan bulan April. Semasa aku di sini, aku banyak menghabiskan masa memerhatikan kehidupan harian wanita Saturn ini. Aku amat kagum melihat beliau. Walaupun telah berumur 58 tahun, beliau amat kuat dalam menguruskan kehidupan sehariannya di dalam hutan ini berseorangan. Beliau juga menceritakan kepadaku kesusahan yang dihadapi olehnya semasa musim sejuk di sini, yang suhunya biasa jatuh mencecah hingga ke -60 darjah Celsius di bulan Januari dan Februari. Mereka selalunya menghabiskan masa mereka
cuma di hadapan unggun api sepanjang waktu itu disebabkan kesejukan yang melampau. 소록트가 자리 없어. Setelah beberapa hari aku tinggal bersama mereka, aku akhirnya kembali ke Sagan Nur dan menghabiskan masa selama sehari di sini untuk menerokai tempat ini. Aku tinggal bersama orang-orang tempatan di sini yang amat peramah sekali denganku dan melayan aku seperti keluarga mereka sendiri. Wah. Tasik ini juga masih lagi beku walaupun di pertengahan bulan April dan masih selamat untuk aku berjalan di tengah-tengah tasik ini. Aku melihat orang-orang tempatan di sini menggunakan tasik ini sebagai punca air mereka. Mereka berjalan ke tengah tasik ini untuk mendapatkan air bagi kegunaan harian mereka. Aku juga melihat orang tempatan di sini menaiki motosikal mereka untuk menyeberangi tasik ini. Aku terus menerokai di sekitar kawasan ini, menghirup udara yang segar dalam setiap pernafasanku. Berhenti setiap beberapa langkah dan mengambil masaku sendiri untuk melihat keindahan di sekitar tasik ini yang dikelilingi oleh kawasan pergunungan Altai. Berada di tempat yang indah seperti ini bersendirian, aku sentiasa merasa kebesaran pencipta alam ini dan aku bersyukur kepadanya di dalam setiap nafasku.